Udah. Baru betul, baru betul. Kemarin apa mimpi? Mimpi? Mimpi apa? Mimpi buruk. Mimpi apa? Saya mimpi gigi saya cabut. Wih. Gigi tapi... tercabut eh? Selalulah, selalu. Okey, saya nak tahu dulu. Itu gigi bongsu ataupun gigi garham? Maksudnya semua gigi saya tercabut. Dia kalau semua gigi tercabut, dia tak panggil cabut gigi. Dia panggil ni luruh, gigi luruh. Datuk awak nak cakap apa? Saya punya gigi saya dah tua ke? Gigi luruh? Awak tahu gigi luruh? Pernah dengar pasal gigi luruh? Gigi luruh tak ni... Tak pernah. Saya tak pernah dengar gigi luruh. Okey, cuba-cuba awak call uncle awak ke, awak call abang-abang awak ke, cuba tanya diorang. Diorang, diorang balik kampung apa, cuba tanya. Abang hati-hati lah. Saya balik kampung. Cuma tak ada. Tapi ni, uncle saya on the way balik. Tapi dia lambat. Tapi kenapa? Sebab dulu saya... Saya pernah dengar tau kes. Bukan kes lah ni orang panggil. Tak tahulah nak panggil syirik ke, teori ke, apa ke kan. Dia kalau tentang... Kalau tentang gigi ni kan, kalau orang mimpi gigi je, orang orang yang disayang akan pergi. Eh, awak ni janganlah cakap macam tu. Janganlah, saya tak nak dengar benda tu. Orang yang saya sayang selain daripada keluarga saya, awak. Saya tak nak orang yang saya sayang pergi. Takkan saya nak pergi. Okey, sekejap. Saya nak call saya punya Usin. Saya sebab tadi pun cara saya sembang dengan dia pun, saya rasa dia dah okey. Diterima ke? Saya rasa boleh dah kot untuk saya bagi tahu dia yang saya nak keluar daripada dunia ni. Saya rasa saya dah jumpa dunia baru saya. Awak terkejut saya. Awak cakap je lah dunia gangster. Awak jangan cakap dunia ni. Saya tak boleh dengar lah benda tu. Lagi-lagi mimpi saya 2-3 hari ni macam tak okey. Okey, sekejap ya. Saya cuba call dia ya. Awak dah makan? Dah makan dah, baru lepas. Awak makan dah? Sekejap. Saya pergi ke belakang sekejap makan. Okey, saya ada. Saya ada makanan. Awak tak ada makan ke? Ada. Awak makan ni. Awak makan buah batu tu. Ya, saya nak. Sebab ada ketam tadi. Saya nampak ketam tu. Awak makan buah batu tu. Cuba makan dengan ketam tu. Awak macam. Your call has been forwarded to an. Saya call sekali lagi ya, boleh? Okay, call call. Boleh ke? Tak dapat awak.